Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Okay, hari ni aku terpaksa sekali lagi clearkan aku punya work table, working space aku, sebab aku nak upgrade laptop aku punya RAM. This one is laptop MSI GF63 Tin 9SC yang aku beli pada tahun 2020 tak salah aku. Okay, laptop ni menggunakan GTX 1650 dan Intel Core i5 9th generation. So aku rasa macam dah tak puas hati dengan dia punya RAM performance. Sekarang ni RAM dia 8GB. Aku nak upgrade kepada 16GB 16GB Kingston Fury dengan speed 2666 MHz. Aku beli daripada seller dekat Shopee. Aku akan letak link kat bawah. Aku order macam hari Jumaat macam tu, lepas tu hari Ahad dah sampai. Gila, respon seller ni memang cepat gila lah. Okay, right, jom teman aku upgrade RAM laptop ni. Okay, aku dah beberapa kali sebenarnya buka laptop ni untuk aku tukar dia punya RAM. So sekarang ni aku nak tukar kepada 16GB punya RAM pula. Sebab before this aku cuma masukkan 4 plus 4GB punya RAM. So total dia jadi 8GB lah. Right, first terbalik dulu laptop ni. Dia ada skru kat bawah ni. So satu skru aku pun dah hilang. Alright, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ada 12 skru kat bawah ni. Okay, jom kita buka dulu skru laptop ni. Okay, aku gunakan tools apa yang aku ada je. Okay, skru semua buka. So korang kena hati-hati sikit masa buka skru tu. Skru ni kecil. Sekarang ni pun aku dah hilang satu skru. Sepatutnya ada 12, tinggal 11 je. Alright, apa sekarang ni yang korang kena buat adalah back panel dengan keyboard ni untuk korang buka. So back panel dah dapat buka. Right, ni adalah rupa dalam dia. So RAM dekat sini, macam korang boleh tengok sekarang ni, dua slot RAM aku dah ada isi 4GB dan 4GB RAM lah. So aku nak masukkan 16GB Kingston Fury ni dekat salah satu slot pula. But before that, kita releasekan dulu bateri punya konektor ni. So untuk mengelakkan ada short circuit.
Okey, jom kita buka kita punya RAM. So ini adalah Kingston Fury yang aku beli, DDR4 2666 MHz. Nak ganti, nak tambah, nak upgrade RAM laptop aku ke Kingston Fury. Okay. Ni Kingston Fury Impact. Jom kita buka dulu yang ni. So macam tu je buka dia. So aku dah buka RAM. This one is Samsung 4GB. Kita masuk kita punya Kingston Fury punya RAM. So sekarang ni aku ada total 20GB RAM dalam laptop aku ni. 16GB plus 4GB punya RAM. Alright, kita connect balik bateri. And then pasang balik back panel. Dan pasang balik semua skru tadi. So kita turn on laptop ni, tengok performance terkini dia macam mana. Okey, kalau korang boleh tengok kat sini, aku punya original memory adalah 8GB. Dia dah baca 7.9GB dan masa idle dia dah pakai 3.2GB. So speed dia 2667 MHz. Ni aku dah pakai 2 slot lah. And then ini adalah memori Kingston Fury Impact yang aku gunakan 16GB. Dia dapat baca 15.9GB. So ini aku dah buka apps. Aku buka Filmora. Dia dah baca 7.7GB. Speed dia 2667 MHz. So ada extra lagi 8GB lebih lah. Okay lah, dia macam sekali ganda je memory card RAM ni daripada yang lama. Okay guys, sampai kat sini je perkongsian aku pada kali ni. Ini adalah low budget punya upgrade yang aku boleh buat. Kalau ikutkan aku nak beli je satu gaming laptop RTX 3050 dengan 16GB punya RAM, tapi budget tak mengizinkan, so aku just upgrade aku punya RAM jadi 16GB lah. Mungkin pada masa akan datang aku akan upgrade kepada 32GB pula. Aku akan tambah lagi satu stick 16GB punya RAM daripada Kingston Fury Impact. Okay, so kepada siapa yang belum subscribe channel ni, korang boleh subscribe dulu channel aku ni. Dan tekan butang like, share video ni kalau video ni memberikan informasi yang menarik kepada korang. Okay guys, jangan lupa subscribe. Assalamualaikum.